Pak Kelilot, nak ambil madu sikit tau. Kita kongsi sama madu ni eh. Minta sikit jangan marah. Saya menggunakan pencucuk ni untuk mengurangkan seminimum mungkin kerosakan pada pada kantong dia tu lah. Jadi kita akan cucuk sedikit madu tersebut dan selepas kita bolehlah mulakan penyedutan. Biasanya kita ambil hanya 70% saja dan kita tinggalkan 30% lagi untuk makanan dia untuk 40 hari yang akan datang. Ini sikit ni baru sikit ni. Sedut pun baru 3 4 kantong ni. Ha inilah. Akhirnya kalau penuh dia akan sampai sini. Ha ini 500 ml, 700 gram. macam tu. Biasa amalan saya lah eh. Okey, terima kasih. Kutip lagi nanti bulan depan atuk datang lagi. <tif noise> terima kasih tau. Jangan marah. saya Syahad bin Muhammad Syah. Ini adalah kebun pusaka arwah ayah saya. Saya mengusahakan lulut dikasih ini sebagai pengurus lah. Pengurus dan penyelenggara kawasan ini lah. Sebelum ni saya berkhidmat dengan Kementerian Pendidikan selama 36 tahun, 7 bulan. Sebenarnya sebelum ni saya memang selepas bersara saja saya terlibat dengan pertanian lah, bidang pertanian. Tetapi bila berlaku PKP, saya tukar pula kepada usaha yang lain lah. Saya pernah ternak ikan keli, seribu ekor. Selepas tu nak dapatkan benih susah. Bila PKP berlaku, tak dapat. Satu hari tu, kawan saya usia dia 85 tahun tahun ni, tapi dia masih boleh bermain golf. Saya tanya, bang, apa rahsia abang? Eh? Dia kata, abang mengamalkan madu kelulut. Habis yang main hari tu, saya terus pergi ke rumah dia tengok madu kelulut dia. Jadi, saya pun bermula lah bulan 1, hari bulan 8 tahun 2022 saya beli 5 lok kelulut. Satu lok tu saya beli dengan harga RM450. Pelihara lah kelulut yang ada tu sebanyak 5 lok. Ah, itulah bermulanya kelulut di Kasih ni. Sekarang kita berada di salah satu lokasi kebun kelulut di Kasih. Rutin saya bila kita ke ladang. Sebenarnya rumah saya 20 km daripada sini. Tapi hampir setiap hari saya datang. Nak melihat ni lah. Bila saya datang, apa yang tugas saya, saya buat, saya dengan petua abang long saya dulu Lebih tahu, datang kena beri ucap salam Jadi saya beri salam Assalamualaikum lah, Assalamualaikum kelulut ha. Apa khabar, harap-harap baik Ni atuk datang, ni atuk datang Nak balik pun mesti cakap dengan atuk Atuk nak balik ni, eh. jaga diri baik-baik ha, Macam tu lah, okay, secara sahaja je lah Di sini ada 8 log eh? Bila kita dapatkan daripada pemekal, kita hanya dapat yang ini Sama ada hive ataupun log eh? log, log tu maknanya batang kayu lah, dalam tu ada kelulutnya lah. Yang atas ni sebenarnya ini ikut kreativiti masing-masing. Ini tujuan dia untuk melindungi log ini daripada cuaca panas untuk lindungi sedikit lah daripada hujan. Yang ini semua log-log yang telah dibekalkan dan Alhamdulillah yang dibekalkan tu nampaknya semuanya masih aktif. Eh? Semuanya aktif dan saya sangat berpuas lah dengan pembekalan yang diberikan itu. Daripada maklumat yang saya dapat sebenarnya jarak minimumnya ialah 2 meter lah antara satu kelulut dengan satu kaif ni dan muncungnya, corongnya tidak boleh bertentang antara satu sama lain sebab kalau bertentangan, bila kita nak harvest nanti kelulut tu akan berterbangan, dia akan jumpa kelulut macam ni, dia akan hilang fokus nanti sebenarnya dia ada dua perkara lah, pertama dikasih tu merupakan trademark keluarga saya. Kita pun ada bisnes, kita namakan semua dengan dikasih. Sebenarnya satu lagi, lulut ni adalah satu makhluk yang memang perlu dikasih. Sebab itu, saya gunakan istilah pemeliharaan. Sebab kita pelihara je. Jadi, kalau tak dikasih, ah, dia akan lari dan sebagainya. Sebab itu, dia ada kena-mengena dengan apa sejarah keluarga saya punya trademark tu dan juga ni lah dan saya gunakan Q tak gunakan K ada makna Q tu membawa makna kualiti kita nakkan ada sesuatu yang ada kualiti sebab itu saya juga uh, telah menamakan anak saya semua enam orang anak saya semua dalam nama dia ada huruf Q huruf Q tu kita nak aura kualiti tu sebab itu untuk ni pun saya ubah ni semua bentuk A lah yang ini ni kaki dia ni pada kaki ada satu tempat yang kita letak minyak di dalamnya. Tujuannya untuk menghalang semut-semut daripada bawah untuk naik ke sarang. Ini memang cadangan daripada Jabatan Pertanian. Memang perlu macam ni. Kalau tidak, kita terpaksa sapu pada papan ni. Jadi yang ni lebih sistematik lah. Satu ni ada satu corong saja. Satu corong dia keluar situ, masuk pun situ. Kalau kita pusingkan arah ke lain, Abingong bingung dia. Andai kata nak pindahkan boleh, tapi pada waktu malam. Waktu malam, kita tutup muncung dia, corong dia tu, kita tutup. Pindahkan tempat lain, besok pagi baru buka. Baru dia tahu dia akan pasang radar yang sama lah. Baru dia boleh masuk balik. Pihak berkuasa RISDA telah memberikan tawaran kepada saya untuk memberikan geran. Sebab saya ni sebenarnya penoreh. Penoreh getah juga. Jadi bila pihak RISDA datang untuk buat demo cara saya menoreh getah dengan cara baru jadi bila dia berehat waktu berehat tu, dia nampak saya ada kelulut. Kemudian pegawai Zizah tu beritahu saya, nak tak kalau kita offer geran kelulut? Dan kita buat presentation di depan, di hadapan 25 orang panel. Dan Alhamdulillah di kelulut, kelulut dikasih ni serta-merta diluluskan RM20,000. Di sebelah saya ialah isteri saya, Syamzainah namanya. Eh? Isteri saya yang sentiasa membantu saya dari segi mempelbagaikan sumber-sumber makanan untuk kelulut. Antaranya inilah menyemai pokok penda, menyemai pokok macam-macam lagi Rizda beri bantuan di bawah program Agro Makanan 2024 untuk membekalkan ternakan madu inilah. bahan-bahan yang berkaitan dengan ternakan madu. Membolehkan saya memperoleh 24 hive ni dan 3 alat penyedut madu, 3 set baju. Itu daripada 20 ribu dan sangat saya sangat bersyukur lah kerana dapat bantuan daripada 5 akhirnya sekarang saya dapat 29 kita nak demo macam mana kita nak menyedut madu tapi sebelum nak menyedut tu kita gunakan beberapa peralatan antaranya ini lah tabung dia ini pam dan bateri semua ni dibekalkan oleh RISDA dan selepas tu kita kena sebelum kita start kita kena pakai uniform dia ada uniform berceloreng macam askar lah. Walaupun dia tidak menyengat, tapi dia menggigit lah. Menggigit, gigit, gigit manja macam tu lah. Agak pandas juga lah, tapi okey, kain dia okey. Kita boleh sedut madu ni pada waktu pagi lah seeloknya. Yeah? Waktu panas macam ni, elok. Kalau hujan tak boleh sedut lah. Inilah baju dia yang ada zip kat sini. Kita boleh nampak maknanya kelurut tak boleh ganggu kita lah boleh buat kerja seterusnya dan tak lupa juga mesti ada sarung tangan sarung tangan ni pun sarung tangan khas lah sarung tangan lain pun okey tak ada masalah eh. cuma ni dah dibukakan. Alhamdulillah kita gunakan lah ha, ok jom kita pergi ha, ni salah satu uh, rumah kelulut yang kita menggunakan lock eh. ini lock ni lock kayu bukan yang depan tadi kotak tadi kita panggil hive ini gunakan lock kayu petua dia kalau nak menyedut madu ni jangan ber bertentangan dengan muncung dia ni di sinilah letaknya madu-madu yang telah dibawa daripada persekitaran. Ya. Sebab itu saya sentiasa pastikan bahawa hanya betul-betul madu yang matang saja yang saya sedut untuk mendapatkan khasiat yang maksimum. Aa, dan saya biasa cakaplah, Akhil Lut, Atuk nak ambil madu sikit tau. Kita kongsi sama madu ni eh. Minta sikit jangan marah. Okey, selepas so, tu bermulalah operasi kita. Saya menggunakan pencucuk ni untuk mengurangkan seminimum mungkin kerosakan pada pada kantong dia itulah. Kalau kita lihat ni ada kantong-kantong yang matang dah banyaklah. Madu yang matang, kantong dia tertutup. Jadi kita akan cucuk sedikit madu tersebut dan seterusnya kita bolehlah mulakan penyedutan. Biasanya kita ambil hanya 70% saja dan kita tinggalkan 30% lagi untuk makanan dia untuk 40 hari akan datang. Sebenarnya pusingannya 40 hari 35 hingga 40 hari 45 hari confirm semuanya matang Adalah 1, 2, 3 yang tak matang lah Tapi kebanyakannya matang Kalau kita beli yang baru Dalam tu ada 40% Dia mengambil masa selama 6 bulan Baru dia boleh matang macam ni ha, Inilah Sebahagian daripada madu yang kita sedut ha, Ini sikit ni baru sikit ni Sedut pun baru 3, 4 kantong ni ha, Inilah Akhirnya kalau penuh dia akan sampai sini dia, Kita bukan hanya mendapatkan madu sahaja tapi ada tiga benda Satu madu Kedua polen yang warna kuning ni Polen Yang ini propolis dia ha, Ini propolis ni kalau dicairkan sesuai untuk buat batuk Dan lepas ni Biasa amalan saya lah eh Okey, terima kasih Kutip lagi Nanti bulan depan Atuk datang lagi <laughs> Terima kasih tau Jangan marah okey. Kita tinggalkan dia dalam bentuk yang rapi Selepas so, tu kita tutup semula okey. Terima kasih Kita jumpa 40 hari akan datang Dari tiga jenis kelulut ada tiga jenis kasta dia kan. Ratu ada, pekerja lelaki, pekerja perempuan kan. Dia ada tukar-tukar masing-masing. Lebah dengan kelulut satu, dari fizikal memang berbeza lah. Kalau tengok kelulut ni, dia memang kebanyakan warna hitam, ada kuning sikit-sikit lah. Tapi kalau lebah, memang warna kuning biasanya. Tapi yang paling membezakannya ialah, lebah ada sengat. Kelulut, tiada sengat. Stingless bee maknanya. Dari segi saiz fizikal, lebah lebih besar daripada kelulut. Dan dia punya madunya yang khasiatnya adalah 10 kali ganda daripada madu biasa itu memang kajian saintifik membuktikan satu sudu kelulut sama dengan 10 sudu madu biasa apa yang saya dapati ialah kalau kita lihat pokok-pokok kelapa pokok pulasan ni dulu ni jarang berbuah tu tapi bila kelulut ada berlaku pendubungaan yang sangat aktif akhirnya kalau tengok di sebelah sana tu di atas ni pun buahnya sangat banyak berbanding dengan 2 tahun sebelum ni. Tapi inilah antara dapatan data -dapatan yang kita perolehi lah eh. Persekitaran itu memang mempengaruhi satu dari segi warna. Yang kedua dari segi rasa. Minum gunakan sudu selain daripada uh, besi sebab sifatnya asid. Dibimbangi akan mendatangkan tindak balas yang tu. Tapi kalau setakat sekejap masuk terus masuk mulut tak ada masalah. Minum je okey. Boleh. Tapi boleh juga kita gunakan dengan air. Contoh, saya ada maklumat tentang cara penggunaannya lah ya. Macam mana tak badan kita panas? Ha, kita pegang cuping telinga kita. Telinga kita sejuk, maknanya dalam panas. Cara nak menyejukkan dia, ambil madu, masuk dalam gelas, baru tuang air. Lepas tu minum. Tapi katakanlah, badan kita sejuk. Sebab apa sejuk? Telinga kita panas. Dan, signalnya adalah telinga kita panas. Ha, cara dia berbeza. Kita masukkan air dulu Baru tuang madu Kacau Minum Itu petua Petua pengambilan madu Madu ni adalah anti kanser Dia boleh menurunkan Kadar apa Kanser maka Cuma yang penting Apa-apa perkara pun Yang penting ialah Amalan kita Konsistensi okay, Ini adalah Madu yang kita tuai dan telah ditapis ya. Dan selepas ni kita uh, nak masukkan dalam Botol berbentuk apple ni lah, eh? dan ini lebih kurang dalam beratnya ialah 240 gram satu botol. Ini kena berhati-hati sebab setitik madu yang tumpah begitu bernilai 220 gram. Beratnya banyak tu, termasuk tutup 221 lah. Yang biasa saya amalkan daripada botol ini terus gunakan sudu yang sebaik-baiknya gunakan sudu plastik, tuang satu pagi satu sudu sebelum tidur satu sudu lagi dan kita minum. Masam, masam, manis. Sila cuba madu kelulut. Saya sekarang ada tiga saiz. Lah. 140 gram, 220 gram dan satu lagi 420 gram. Bergantung kepada keperluan itu. Dan uh, maksudnya memanfaatkan bantuan yang telah Rizda berikan. Ada seorang sahabat saya, dia baru balik dari Perluan Negara, Batam. Dan dia sesemua demam. Isteri dia masuk hospital, dia masuk hospital. Entah macam mana dia dapat berita saya ada madu. Saya hantar bekalan saya kepada dia yang buat separuh tu. Percuma cakap. Pasal dia tak tahan sakit tegak. Alhamdulillah. Hari ini dah lima botol dia beli. So, isteri dia dah keluar dari hospital. Dalam tempoh dua, tiga hari ya Dan dia order lagi, order lagi. Maksudnya, maks memberi manfaat kepada dia. Boleh menyembuhkan penyakit dia. Alhamdulillah, tiga minggu tak main golf. Akhirnya dah main golf setiap hari sekarang. Saya rasa saya dapat membantu orang pun dah cukup baiklah. Kawan-kawan terdekat pun dah sampai Perlis. Dah sampai Penang. Dah sampai Singapura. kali ni saya nak kongsi nak kongsi tuan-tuan bagaimana pasang perangkap. Inilah antara bahan-bahannya. Perangkap kelulut ni ini bekas kuih biasa. Yang ini adalah propolis yang dah dicairkan dan ini plastik yang warna hitam tu untuk kita cover dia sebab nanti kelulut ni rumah dia dia nakkan gelap. Mula-mula kita dapatkan ni kita tebuk lubang di sini untuk muncung. Kemudian kita cairkan kita cairkan propolis yang kita telah kena pasti dicairkan sedikit okay. kita sapu dalam dia tujuan ni untuk apa? propolis ni dia menghasilkan bau, ada satu bau jadi nanti mudah-mudahan dengan adanya ni dia akan memerangkap, memanggil kelulut tu masuk ke dalam ni dan kemudian kita letakkan corong pipe 16mm ni dan kita tutup selepas tu balut dengan plastik hitam ni Tujuan perangkap ni ialah untuk mendapatkan kelulut itu sendiri untuk menambahkan kelulut kita. Ini kenapa kita salut ni? Untuk bagi dia satu situasi environment seolah-olah macam dalam log kayu. Ini di hujung dia pun kita kena sapukan dengan propolis tadi. Ha, nah, dah bila macam ni, okeylah. Maka dah siap. Selepas tu, kita letakkan dekat lebih kurang 10 kaki kat batang-batang pokok mana tu tepi hutan dan kita tinggalkanlah 3 bulan 4 bulan nanti kita akan datang kita tengok. Ada tak? Kalau ada okey alhamdulillah rezeki. Ah ha, inilah contoh. Perangkap kelulut. sebenarnya dia ada 9 kelebihan tapi yang paling penting ialah antioksidennya kadar antioksiden yang sangat tinggi tu. Bukan saja untuk dalaman untuk luaran pun dia. Contohnya kalau kita luka ambil madu sapu ataupun bibir kita uh, kering ambil madu sapu uh, dia akan membantu memulihkan kulit kita lah kalau dalaman kita kalau kita sesema ke batuk-batuk ke uh, minum tu sesudu memang akan lega yang nak lebih baik lagi gunakan cecair propolis propolis tu setitik kita letakkan di lidah insyaallah satu lagi lah, kecil manis Kecil manis pun boleh sebenarnya tapi ada orang kata mana boleh makan madu saya kecil manis sebenarnya tidak kalau madu tu betul-betul matang insyaallah sebab gula madu itu telah terurai menjadi gula yang jadi ubat kepada kecil manis kita tapi nak dapatkan yang original kalau nak tahu madu tu original ke tidak yang biasanya kita buka semua tak datang ah, itu sebenarnya mitos jadi nak tahu dia betul-betul asli ke tidak beli dekat pembekal kat ladang ataupun hantar lab test itu yang paling original tak ada betul, -betul lain yang penting minum yang original dan dapatkan yang original Okey, yang ini produk saya. Madu kelulut asli yang raw. Untuk yang ni 240 gram ini bermula dengan RM50 lah. Yang ini paling kecil sekali, pack yang kecil sekali 140 gram. Manakala ini dua kali ganda daripada ini, harga dia RM90. Inilah satu-satu makanan yang tak ada expiry date kecuali kalau mungkin kita sahaja jemur kat tengah panas ke khasiatnya berkurang lah tapi dia tak akan ada expiry date. Andai kata beli madu, tiba-tiba madu itu masuk dalam peti ais, masuk cila, ada kerak-kerak dan sebagainya. Ah ha, kemungkinan besar bukan madu yang original. Mungkin madu bercampur dengan gula biasa. Harapan saya lah sebenarnya yang ini kalau boleh ditambah dan akhir sekali saya cadanglah ni. Saya nak cadang, saya nak buat kafe kelulut. Tapi di kawasan-kawasan yang macam lah, Bawa-bawa pokok, macam kampung santai-santai, macam karengan-karengan. Kita nak order, order teh O, gulanya kelulut. Nak kopi O, gulanya kelulut. Itu saya punya rancangan akan datanglah. Dan juga saya nak buat agroturism lah sebenarnya. Sebab saya ini, tempat saya ini ada pokok getah, ada sawit, ada kelulut. Jadi kalau orang luar nak tengok cara menoreh saya, saya berpun boleh tunjuk. Sebab itu, saya punya ni target saya pertama ni 2028 VC saya nak jadi pembekal kelulut pengeluar kelulut di daerah Batu Pahat ni je. Ya. Itu je visi 2028. Kita tengoklah visi tu macam mana. Insyaallah disda ada, Jabatan Pertanian ada, MyGAP pun. Saya dan proses untuk, apa MyGAP, mendapatkan MyGAP tu, MyGAP tu ialah good agriculture practices. Jadi bila dapat MyGAP tu, orang lebih confident dengan madu kita, betul-betul madu ori. Untuk rakan-rakan yang tinggal berdekatan dengan lokasi saya, kampung Parit Samion, Kota Dalam, Air Hitam, Batu Pahat, Johor. Boleh dapat aduan saya juga melalui saya FB, nombor telefon saya 012 7557815 Boleh terus. Untuk yang jauh, insyaAllah free postage kepada rakan-rakan yang berminat. Eh. Bolehlah datang jumpa saya, kita kongsi-kongsi macam -kongsi mana kita bermula dan sebenarnya tak susah ni. Kita jangan fikirkan soal komersial, kita fikirkan kesihatan kita dulu dan akhirnya baru peringkat seterusnya nak komersialkan ke kemudian cerita